Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita masih berada di kelas sains tingkatan 4. Okey, tema kita pada hari ini tema 1 kaedah saintifik. Bidang pembelajaran yang ketiga iaitu teknik mengukur parameter kesihatan badan. Dalam topik kita pada hari ini kita akan belajar keempat-empat subtopik yang berada di bawah bidang pembelajaran tiga. Iaitu subtopik yang pertama, 3.1, suhu badan. Subtopik yang kedua, 3.2, kadar denyutan nadi. Subtopik 3.3, tekanan darah. Dan subtopik 3.4, indeks tisim badan. Kita tengok dahulu bagi subtopik 3.1, apakah standard pembelajaran? ada subtopik 3.1 iaitu suhu badan. Apa yang murid perlu capai ataupun apa yang murid perlu tahu dalam subtopik ini ialah macam mana murid nak mengukur suhu badan menggunakan teknik yang betul dan menginterpretasi suhu badan. Suhu badan. Apakah maksud suhu? Suhu ni merupakan darjah kepanasan atau kesejukan sesuatu bahan. Kenapa kita kena faham suhu badan kita ni? Supaya kita dapat mengesan masalah kesihatan yang dihadapi. Suhu badan ni memastikan badan kita berfungsi pada tahap yang optimum. Untuk ukur suhu badan, kita menggunakan termometer terdapat empat jenis termometer. Termometer pertama iaitu termometer klinik. Termometer klinik ini digunakan untuk menyukat suhu badan. Menyukat suhu dalam julat 35 darjah Celsius sehingga 42 darjah Celsius. Okay, ini adalah uh, rupa termometer klinik. Termometer yang kedua ialah termometer makmal. Kita guna termometer makmal untuk menyukat suhu cecair. Termometer makmal ni dia menyukat suhu dalam julat negatif 10 darjah Celsius sehingga 110 darjah Celsius. Okay. Ini merupakan bentuk ataupun rupa termometer makmal. Termometer yang ketiga ialah termometer rektal. Termometer rektal ni digunakan untuk menyukat suhu badan melalui dubur. Rupanya seperti inilah. Biasanya termometer rektal ni digunakan pada bayi. Termometer yang terakhir iaitu termometer inframerah. Okay, dia digunakan untuk menyukat suhu badan tanpa bersentuhan dengan badan. Kita memita inframerah rupanya macam ni yang sekarang ni kita boleh nampak banyak di pasar raya juga merupakan termometer inframerah. Okey macam mana cara kita nak ukur suhu badan menggunakan teknik yang betul? Termometer klinik. Macam mana cara nak guna termometer klinik? Yang pertama kena pastikan suhu termometer berada pada bawah 35 darjah Celsius sebelum menggunakannya. Okey, katakanlah termometer tersebut suhunya tidak berada di bawah 35 darjah Celsius. Apa yang kita perlu buat? Kita kibas-kibaskan dahulu termometer tersebut sehingga suhunya mula turun. Yang kedua, letakkan termometer di bawah ketiak ataupun mulut selama 2 hingga 3 minit. Okay, kalau termometer tu memang digunakan untuk bawah mulut, letak bawah mulut lah. Kalau digunakan untuk bawah ketiak, letak bawah ketiak selama 2 hingga 3 minit. Dan yang terakhir, keluarkan termometer dan rekodkan bacaan suhu. Okey, pada termometer klinik ada pencerutan seperti gambar. Okey, pencerutan ini Tiada dalam termometer makmal tapi ada dalam termometer klinik. Jadi inilah perbezaan antara termometer makmal dengan termometer klinik. Termometer klinik ada pencerutan. Pencerutan ini tujuannya supaya mercury tidak turun dengan cepat dan untuk memberikan bacaan sukatan yang lebih macam mana kita nak gunakan termometer makmal? Termometer makmal tidak sesuai digunakan untuk menyukat suhu badan kerana tidak mempunyai pencerutan pada turus merkuri. Jadi bila tiada pencerutan tersebut, bacaan akan turun dengan cepat. Kalau nak guna termometer makmal juga nak sukat suhu, bacaan hendaklah diambil. Ketika masih di dalam mulut atau ketiak. Maksudnya, masa termometer tu kat dalam mulut, biarkan dalam satu tempoh masa 2 hingga 3 minit. Ha, waktu tu, awak terus ambil bacaan. Jangan keluarkan dahulu termometer tersebut. Ini adalah rupa termometer makmal. Termometer rektal. Macam mana nak gunakan termometer rektal? Bersihkan muncung termometer menggunakan alkohol. Sapukan jeli petroleum pada muncung termometer untuk memudahkan ia masuk ke dalam dubur bayi. Angkat kaki bayi, masukkan ke dalam dubur bayi iaitu kira-kira 1.5 cm sehingga 2.5 cm. Biarkan termometer sehingga bunyi bip. Bila dah ada bunyi bip, baru kita boleh record bacaan suhu. Okey, ini contoh uh, cara macam mana termometer rektor digunakan pada bayi. Yang terakhir, termometer inframerah. Okey, dia digunakan tanpa bersentuhan dengan individu. Halakan termometer pada individu dan rekodkan bacaan suhu. Tapi mesti ingat, termometer inframerah ni tak boleh kena Mata biasanya bacaan aa, bagi termometer inframerah ni adalah bacaan yang tepat. Jadi apa yang kita nampak dekat aa, pasaraya sekarang ni termometer yang digunakan adalah termometer jenis inframerah. Apakah faktor yang menyebabkan suhu badan melebihi normal? Okey, yang pertama sama ada disebabkan oleh jangkitan iaitu sama ada daripada virus ataupun bakteria. Jadi kalau ada jangkitan pada badan kita, suhu badan akan mula meningkat ataupun terdedah kepada keadaan panas yang melampau. Sebab tu kalau awak berada di luar, disarankan untuk minum air yang banyak supaya badan suhu badan kita tidak akan terlalu tinggi. Jika terdedah kepada keadaan panas yang melampau, boleh menyebabkan strok haba dan selaran matahari yang melampau. Dan faktor yang ketiga yang menyebabkan suhu badan melebihi normal ialah disebabkan oleh senaman. Contohnya kalau senaman yang berat ataupun mungkin awak tak pernah bersenam tapi hari tu semangat nak bersenam awak terus buat senaman berat. Jadi juga boleh menyebabkan suhu badan melebihi normal. Okey, kita teruskan dengan standard pembelajaran 3.2 iaitu kadar denyutan nadi. Dalam topik ini murid perlu tahu titik nadi yang berada pada badan. Titik nadi pada badan dia terdapat di beberapa tempat pada badan untuk merasai denyutan nadi. Jadi tempat ini adalah titik nadi. Pada kawasan titik nadi ini arteri terletak sangat dekat dengan permukaan kulit. Sebab tu apabila jantung berdegup, denyutan dihantar ke arteri dan boleh dirasai melalui kulit. Okey, ini ada titik uh, nadi pada badan manusia. Titik nadi pada badan manusia terletak pada 10 bahagian badan, iaitu yang pertama pada titik kening. Yang kedua titik leher, yang ketiga, titik lengan dalam ataupun siku. Yang keempat, titik pergelangan tangan. Yang kelima, titik paha dalam. Yang keenam, titik lipatan paha. Yang ketujuh, titik belakang lutut. Yang kelapan, titik pusat. Sembilan, titik dada. Dan yang kesepuluh, titik berhampiran buku lali. Okey, standard pembelajaran 3.3 Tekanan darah Mengenal pasti alat mengukur tekanan darah Mengukur dan merekod tekanan darah Menginterprestasi data daripada bacaan tekanan darah Apa itu tekanan darah? Tekanan darah ni ialah Tekanan yang dikenakan oleh darah pada dinding salur darah semasa peredaran darah. Apa alat yang kita gunakan untuk mengukur tekanan darah? Yang pertama ialah sphygmomanometer, yang kedua sphygmomanometer digital. Kedua-dua ini mempunyai unit millimeter mercury. Simbol bagi unit millimeter mercury ialah mm Hg. Okay, macam mana kita nak ukur dan rekod tekanan darah? Contoh ini adalah bacaan tekanan darah 120 per 80 mmHg. Jadi bacaan atas ini merupakan tekanan sistolik. Bacaan bawah ini merupakan tekanan diastolik. Bacaan tekanan darah kita ada bahagian-bahagian dia. Okey, kategori tekanan darah kalau optimum, tekanan sistoliknya adalah mesti lebih kecil daripada 120 mmHg ataupun tekanan diastoliknya lebih kecil dari 80 mmHg. Bagi kategori tekanan darah normal, tekanan sistoliknya di antara 120 hingga 129 mmHg manakala tekanan diastoliknya di antara 80 hingga 84 mmHg. Bagi kategori berisiko, tekanan sistoliknya di antara 130 hingga 139 mmHg dan tekanan diastoliknya 85 hingga 89 mmHg. Kalau orang yang mengalami aa, tekanan aa, darah tinggi peringkat 1, peringkat 2 dan peringkat 3, tekanan darahnya agak tinggilah. Okay, So kita tengok dahulu tekanan darah tinggi peringkat yang pertama. Bacaan sistoliknya biasanya di antara 140 hingga 159 mmhg dan tekanan diastoliknya 90 hingga 99 mmHg. Bagi kategori tekanan darah tinggi peringkat 2, 160 hingga 179 bagi bacaan tekanan sistolik dan tekanan diastolik antara 100 hingga 109 dan tekanan darah tinggi peringkat 3 biasanya bacaannya terlalu tinggi iaitu lebih besar daripada 180 mmHg dan tekanan diastoliknya lebih besar daripada 110 mmHg Tekanan darah tinggi biasanya tidak menunjukkan sebarang tanda yang jelas orang yang ada sakit darah tinggi dia tak ada tanda yang jelas ya dan jika tidak dikawal dengan baik boleh menyebabkan strok. Okey biasanya bila dah strok barulah kita tahu orang tu rupanya ada tekanan darah tinggi. Jadi macam mana cara kita nak kesan sama ada kita ni ada darah tinggi atau tak dengan menjalani pemeriksaan perubatan berkala. Okey kita dah sampai ke standard yang terakhir iaitu 3.4 indeks jisim badan Okey, untuk standard yang ini, untuk topik yang ini, kita kena tahu macam mana cara nak mengira dan menentukan indeks jisim badan dan menginterpretasi indeks jisim badan dan membuat keputusan mengenai tindakan yang perlu diambil. Okey, macam mana kita nak kira dan tentukan BMI ni? Okey, BMI ni adalah indeks jisim badan ya. So, macam mana kita nak kira? BMI sama dengan berat dalam kg bahagi dengan tinggi darab tinggi. Apa kepentingan BMI ni? Okay. BMI ni merupakan salah satu cara nak tentukan sama ada kita mengalami masalah jisim badan ataupun tak. Masalah yang dimaksudkan ni sama ada kita ni terlalu kurus ataupun terlalu gemuk. Okey, carta indeks jisim badan. BMI. Kalau katakanlah bila awak cari BMI badan awak, awak dapat kurang daripada 18.5, jadi kategorinya adalah kurang jisim badan. Kalau BMI awak di antara 18.5 hingga 24.9, awak memiliki jisim badan unggul. Kalau kategori BMI awak di, di antara 25 hingga 29.9 di dalam kategori berlebihan jisim badan. Kalau BMI awak melebihi uh, 30 atau ke atas, awak berada di kategori obes. Kemang okay, interpretasi jisim indeks jisim badan. Okay, kalau jisim badan berlebihan boleh menyebabkan serangan jantung, tekanan darah tinggi stroke, diabetes melitus iaitu kencing manis dan komplikasi sendi dan juga tulang. Manakala kalau jisim badan kita kurang, boleh juga menyebabkan penyakit. Penyakit apa? Penyakit jantung, penurunan daya tahan melawan penyakit, keletihan, anemia dan juga kemurungan. Macam mana cara kita nak tambah jisim badan? kita kena mengamalkan suku-suku uh, uh, separuh suku protein suku karbohidrat separuh sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Okey, mengikut piramid makanan mesti makan pada waktu yang tetap. Ambil snack yang padat dengan nutrien. Dan yang terakhir, makan makanan berkhasiat lebih daripada biasa. Ini ialah cara kalau kita nak tambah jisim badan. Tapi kalau kita nak turunkan jisim badan, yang pertama kita tetapkan sasaran yang realistik. Yang kedua, kita pantau dan rekod jisim seminggu sekali. Yang ketiga, kita buat perubahan cara makanan. Makan mengikut piramid makanan. Lakukan senaman sederhana iaitu sama ada 30 minit setiap hari ataupun dalam masa 3 hari seminggu. Kurangkan atau elakkan makanan yang tinggi gula dan juga lemak dan yang terakhir kena dapatkan sokongan daripada orang yang rapat dengan kita. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Bye.